Salam sejahtera saya ucapkan kepada semua penonton Gobi Bank. Hari ini saya akan turun ke Kampung Sungai Ular bagi menyampaikan barang bantuan kepada beberapa orang pesakit. Untuk pengetahuan semua, di bawah Dunteja terdapat sebanyak 11 buah kampung tradisional utama dan di bawahnya terdapat pula karya kampung masing-masing. Jadi memang menjadi rutin saya dan pasukan khidmat untuk melawat kampung bagi memahami denyut dan nadi dan permasalahan rakyat. Informasi yang kita dapat berkenaan dengan pesakit-pesakit ini adalah daripada saudara Fauzi ataupun di kampung ini dikenali sebagai saudara X untuk memberi kita bantuan informasi. Kerana walaupun kita sudah tidak ada dalam pentadbiran kampung, tapi dia masih berusaha untuk memastikan kebajikan penduduk-penduduk kampung terjaga. Jadi saudara Fauzi bolehlah meneruskan effort ini ataupun meneruskan usaha ini untuk membantu saudara-saudara kita yang ada di sini. Seperti mana yang kita sedia maklum, ramai di kalangan warga kampung tradisional merupakan golongan B40 dan warga emas. Mereka banyak bergantung kepada anak-anak yang bekerja di bandar-bandar besar. Kini, keadaan menjadi semakin mencabar apabila dengan wabak COVID-19, ramai yang terjejas pendapatan malah hilang mata pencarian. Jadi, saya berharap dengan sedikit bantuan daripada pihak kami dapat membantu meringankan beban keluarga pesakit-pesakit. Mungkin di masa-masa akan datang kita akan tengok apa lagi keperluan yang perlu kita bantu untuk penduduk di tiga kampung ini. Terima kasih kerana mengikuti video ini. Jangan lupa untuk subscribe YouTube channel Gobi Bank dan share video ini dengan kawan-kawan. Jumpa lagi.